Betul lah, weh. Semalam tu butter, semalam tu butter. Yang spy buka butter, cari member. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dah ada semalam tu butter. Untuk butter, buka butter semua. Fresh ada? Terus minum air minum? Nervous woja setiap lagi. Kau tiga kali. That's a spy, would say. Jadi, tiga kali kan ni spy? Kuat tak? Nervous sekali. Aku tak kata aku nak percent tadi. Rasa nak pergi ni. Sebab aku biru kan. Tak, first biru punya. Kau, kita yang pergi. Aku convinced pun. Sumpah. Okay, siapa? Dia semua setuju lah kan? Tak, aku dah reject. Kenapa tu? Sebab aku biru. Tapi dia aku reject. Itu je. New game. Okay. Eh tak, tadi Izzah aku dulu kan? Kau perlu aku dengan abang aku pergi? Aku mampu, sorry. Kau tahu main aku dulu. Bagi dah aku minum dulu. Sebab biru kan?
Kau? Tak. Kalau kau? Aku nge-ash. Ya, kau kurang ni. Kau dia makan. Aku kurang. Jadi dah biru. Ya. Aku proof. Kalau aku start santai dia. Macam biasa. Sukses kan? Nah. Sukses kan juga. Kaji yang tak. Bukan bagi pun yang saja tengok. Pandai pula spy ni. Dah sampai yang mana? Aku pula. Aku biru bodoh. Tak, Bapak likes to change the game. Eh, balik ke sorang. Kau pergi? Ya. Babi lah. Sukses kan? Izzat spy bodoh. Aku kena sukses. Kalau ada this, kalau ada this. Babi aku biru dia dari tadi. Tak siapa tak tak sekarang aja kan. Tukar kat. Oh ya, sorry. Tapi tadi kau siapa sekali? Kau. No, no, sorry. I pass to you. Ah, okay, so now then is Ali. Oh, that was me? Yeah, that was you. You would you choose people kan? Contact. Eh, no, that was me. That was you. Ah. And then you pass to me. So now is me, right? Yeah, the pass to kau. Now is me. Okay, that. Dapat ni. This is on the table. you can't do that. Tak boleh. Tak boleh pakai gitu. Dah habis Aizah merah bodoh. Kenapa aku bodoh? Kita dah ada biru kot. Tiga-tiga aku Bamat kan? Tapi Bamat tu lah. Bamat merah. Aku tengah fikir sama aku. Sama aku. Aku tahu send dulu eh. Kau nak send? Ya, tapi apa probability send? Send baru tester sekali. Jadi like it's both of them. It's both of them. Bama Izzet. Aku bama engkau lah. Aku tahu bama engkau sama. It's both of them. Kenapa aku try lagi dua kan? Ship the blame. Ini kau buat aku lah. Kau nak biru menang kan? Aku yang biru menang. Si Azari. Ya, tapi kan cakap banyak aja. Tak, kau bagi jangkau aku ni jangan. Kau merah. Bodoh. Tadi aku kasi biru dua kali. Sial. Okay. Kau nak biru menang, kita biru. Bagi send biru, send biru. Tak, first time kot. Tak, send biru, serius. Okay. Send biru. Aku tahu lah send biru. Soalan lagi aku tahu sama. Okay, call kau pergi kan? Ya, sebab nak menang kan? Reject. Aku accept. Okay, let's go. Apa? Dah tiga yang accept. Take the two. Merah. Kau merah kan? Kan! Lupa pun! Kau pernah yang mungkin lah. Kau tak lupa tak? Biru. Dah lama tak gini bisa. Lama tak gini bisa moment. Kau merah kan? Bye-bye.
Tadi bikin nih. Oke, okay.